Assalamualaikum guys. Welcome back to my channel guys. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf saya batin. Pagi ni raya kedua. Aku berada di Batu Pahat, Tongkang Pecah, di rumah pakcik lah. Beraya di sini. So pagi ni tak ada pergi mana. Tengah hari pergi raya, so kita orang decide nak pergi cari arwan guys. Memang ini pakcik-pakcik aku, sepupu aku semua kaki arwan lah. Ni Imran, pakcik aku. Oh, dah tembak ya. Cik ajak, jom. So motor ada 3, seorang satu. Senang nak cari port. By the way guys, selamat datang ucapkan kepada yang baru menjumpai channel ini dan juga terima kasih banyak-banyak kerana menyokong Fazal Azman channel. Kita jumpa dekat port. Let's go. I don't ever slow up. No, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up. No, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Okay guys, kita dah sampai spot guys. Allah, semut banyak. Aduh, duh. Banyak semut. Okay guys, kita dah sampai spot guys. Alhamdulillah, tak jauh sangat kan. So, ini hari aku nak pastikan semua guna Softrock ASP. So, kita akan bagi guna Softrock ASP dan bagi terus. Banyak stok lama-lama kan. Jom, kita bagi pakcik aku dengan punya sepupu. Jom. So, kita bagi, pilih. Tak kisah, ambil apa-apa. Ambil lah. Seorang dua, seorang tiga. Ambil. Nak ambil apa? Nak jump frog ke? Ambil lagi cek-cek. Domino ni sini banyak-banyak ni. Ambil lah, nak ambil. Ambil terus. Cek dah? Ambil terus. Ni domino ada lagi. Apa boleh pakai. Ni labah. Ni kodok. Tak mantap. Oh, baguslah apa Imran semua tahu ASP eh. Ambil lagi cek-cek, ambil lagi. Pergemar guna. Jump frog kena ambil. Cek-cek nak ambil jump frog. Jump frog. Rabi ni okey kan. Cek-cek ambil jump frog. Rabi tu mare. Dah bang, kau buka bang. Cek-cek ambil jump frog. Apa jump frog cek-cek ni? Ni pun ASP juga ni. Ni. Ambil jump frog. Yang trok. Tu rabi tu dah lama tu. Tu rabi tu dalam ambil rabi baru dalam kotak lagi. Bagi abang Imran. Bagi. Tu rabi lama ini ni rabi abang beli first. Tu dah beli rabi ni. Sekali balik cukai terus. Aduh mak. Tak apa. Okey. Cukup lah, lagi nak ambil tak ni? Cukup dah. Okey. So pagi ni guys, kita pakai Hunter. Venom. Oh, Venom guys. Okey guys, so ini hari kita nak anyikan guys. Reel baru beli guys. Kita anyikan Daiwa Zillion TWHD. Aku kan tak main toman, tapi boleh je nak main arwan kan. Drag dia tinggi sikit lah, 7 kilo. Tapi berat dia lebih kurang Zillion yang lama aku punya. Zillion TWHD ratio 7.3. Mantap guys. Rod, travel rod, Camryo. Rod Shopee je. Dia 4 pieces lah. Dia 4 pieces. Yeah. 4 section, sorry. Jom kita casting dulu guys. Bismillahirrahmanirrahim. First cast of the day. Tempat yang tadi. Aduh, lecut. Aduh guys, lecut guys. Nampak dia keluar tadi guys. Picurut lah, tak kasar sangat.
Right, kita tukar spot guys. Di sini pula. Bismillahirrahmanirrahim. Mencari lesen ni. Tak dapat-dapat lagi lesen ni guys. Try lah. Oh mantap lah. Imran strike. Okey size dia. Yang penting lekat. Mana tengok. Wah Imran dah strike. On rugby. ASP rugby. Oh nampaknya aku masih belum strike lagi. Try kat sini guys. Dia kena masuk dalam ni. Tempat ni. Arwan tu memang belah sana. Kat Sipa Simpang tu. Ha. Dia suka duduk kat Sipa Simpang. Bismillahirrahmanirrahim. Woi. Strike pun. Yes. Huh, mantap lah. Ya. Huh, mantap guys. Akhirnya guys, strike juga. Huh. Memang nak rugby lah. Ha. Lain macam ah. Okay guys, so kita release guys. Kita rilis. Bismillahirrahmanirrahim. Pas. Salam ni jap. Hola. Curut gila wey, makan juga. Ya Allah. Kau ni tak padan kecil lah. Okay, release. Garang-garang lah Harun sini. Bismillahirrahmanirrahim. Boom. Tak padan curut weh. Sini haruan ni ya Allah. Tak padan curut. Ha. Dahsyat dahsyat lah haruan batu pahat ni. Padu-padu haruan dia. Kecil pun selera besar. Rugby dia ambilnya. Okay guys, kita pergi ke tempat last. Parit yang last lah, lorong yang last. So setakat ni masih belum lagi ada yang saiz-saiz lah. Kan? Baru yang saiz-saiz macam ni lah kan. InsyaAllah kita dah cuba cari yang saiz tak payah tinggi sangat lah. Tak payah berat sangat lah, yang 500 gram ke atas lah. Kalau dapat memang A lah sini. Sebab pakcik aku pernah dapat yang saiz kilo je ni. Saiz kilo lebih ada. Memang ada lah maknanya benda ikan tu. Saiz-saiz macam tu. Sebab dia orang pernah dapat. Alright. Last paper, last paper.
track kat celah telah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Pot cantik. Boom sekali. Yes. Strike lagi guys. Ya. Yeah. Mantap Rabi. Padu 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 padu. Du padu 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 tu tu. Op, oh, oh, tanggal dah. Sikit je guys. Sikit je. So kita release kat sebelah sini pulak biar dia pindah rumah. Oop. Biar dia pindah rumah. Oh. Mantul. Okay guys, so cukup lah sampai aku 10. Nak pergi beraya pulak rumah saudara mara kan, tengah hari kan. So terima kasih banyak-banyak guys sebab menonton video sampai habis. Juga guys, layan haruan dekat pos pupu ni kan, KD Batu Pahat ni. Oh, dia punya haruan garang-garang weh. Walaupun curut-curut tapi garang-garang haruan sawit ni. Memang sifat semua jadi dia lah. Sebab yalah, makanan dia semua datang daripada atas lah orang cakap. Daripada pokok, ulat-ulat ke, serangga jatuh atas air kan. So sifat semua jadi dia memang akan menyambar dengan cepat. Berbeza lah kalau dengan spot lombong ke kan. Spot lombong anak ikan banyak. So lain tempat, lain dia punya cara makan lah. Dia akan adapt orang cakap environment ni lah. Dia akan adapt environment dia, cara dia makan. So memang seronok lah pakai top water. Pakai soft rod memang seronok lah. Dia punya nyambar walaupun curut, tapi dia punya sambaran haruan ni yang buat kaki-kaki haruan ni memang tak boleh lupa lah. So kesempatan ni aku nak ucapkan selamat hari raya, maaf zahir dan batin. Semoga hari lebaran ini memberikan 1000 makna buat korang semua beraya bersama keluarga tercinta. Jumpa lagi guys video akan datang. Assalamualaikum. Selamat hari raya. Maaf zahir batin. Bye bye.